Pernah ada anda jadi macam ni, bila nak beli barang dekat aplikasi Shopee, kita guna Shopee Pay untuk dapatkan free shipping, betul tak? Tapi bila kita nak beli, tiba-tiba bila kita tekan check out, harga barang tu masih lagi campur dengan shipping fee. Bermaksud contohlah macam saya buat ni, saya nak beli RM16 kan, pucuk kaduk, pucuk ubi, sorry. Sepatutnya saya dapat free shipping RM15 sebab kalau kita tengok dalam skrin ni, seller tu ada label free shipping RM15. Sepatutnya dapat free shipping lah kan, sebab saya beli RM16. Tapi tengok dalam checkout, masih lagi perlu bayar harga barang plus dengan harga shipping RM20 lebih. Kenapa kan? Kenapa? Jadi saya nak tunjukkan dalam video ni macam mana kita nak dapatkan free shipping. Kita kena tekan button claim voucher. Kat mana kita nak tekan tu kan? Saya akan tunjukkan dalam video ini. Pastikan anda tengok video ni sehingga tamat. Let's go. Assalamualaikum semua, salam sejahtera. Selamat datang ke channel Dedokmai. Cara untuk kita dapatkan free shipping voucher dalam aplikasi Shopee. Jadi kita buka dulu aplikasi Shopee. Ni adalah untuk ni lah, sebab kadang-kadang kita perasan kan, ada banyak barang dalam Shopee yang ada label free shipping RM15. Tapi bila kita check out, tak dapat pun free shipping tu. Yang tu sebenarnya sebab kita belum claim voucher free shipping. Voucher ni kita perlu claim. Ada juga yang dia dapat secara automatik. Tapi untuk setiap bulan sebenarnya dia ada voucher yang kita perlu claim sendiri untuk kita dapatkan free shipping bagi barang yang kita nak beli atas RM15 lah. Okey, dia sebenarnya kat sini lah. Kalau anda perasan, sekarang ni saya buat video ni pada 12 hari bulan 11. Jadi dia berlainan sikit lah paparan tu lah. Kalau kita buka Shopee pada hari waktu kempen, contohnya macam kemarin 11 hari bulan 11, dia ada ikon 11 hari bulan 11 punya free shipping voucher. Tapi ini kalau hari waktu biasa dia macam ni lah. Kat mana kita nak claim voucher free tu? Dia kita kena claim di sini. Nampak tak dalam skrin telefon saya ni? Anda boleh tengok dekat tengah tu ada RM RM15 free shipping. Ikon ada gambar lori, lepas tu ada label RM15 tu kan. Kena tekan dekat situ. Tekan dekat situ. Kemudian dekat sinilah yang kita boleh claim tu. Claim pula dah. Claim kan. Kat sini dia ada macam-macam. Contohnya hari ni hari Jumaat. Okey, dia ada yang free shipping Friday punya. Tapi yang tu dia memang terhad lah. Masa dia terhad. Contoh anda boleh tengok kat bawah tu ada free shipping RM50 minimum spend, valid till 12 November kan. Yang tu memang hari Jumaat. Hari ni yang saya tengah buat video ni, hari ni sahajalah 12 November. Okey. Tapi kat situ kalau kita tengok dah fully redeem, memang tak boleh redeem lah. Scroll ke bawah, jangan risau, dia ada Shopee voucher ni sebenarnya dia ada kuota. Tapi kuota dia boleh lah, boleh tahan juga banyak kan. Cuma mungkin sesuai tak sesuai lah. Okey, selain pada free shipping ni, kita ada cashback voucher. Nampak tak kat situ? Yang tu 50% cashback voucher, minimum spend kosong. Jadi boleh lah kalau nak claim kan. Cuma kalau kita perasan kat bawah tu, dia ada tempoh masa. Voucher ni akan expired dalam masa 10 jam lagi. Okey. So kalau hari ni memang kita tak mau beli apa, tak payahlah claim lah. Biarlah, mungkin ada orang lain nak guna kan. Okay, kita boleh cari voucher. Selalunya saya akan ambil voucher yang monthly ni, monthly shipping vouchers. Yang ni dia tahan sebulan lah. Contoh nampak tak, valid till 30 November. Yang ni setiap bulan dia akan bagi. Okay, tapi dia ada kuota, dia limited. Nampak tak kat situ dia tulis limited. Jadi kalau kita nak beli dalam bulan tu, kita claim lah siap-siap. Okay, yang ni contoh tadi kan, saya nak check out, nak beli pucuk ubi tu, bila nak check out tak dapat free shipping pun. Sepatutnya harga dia RM16. Kalau free shipping sepatutnya bayar RM16 kan. Tengok-tengok bila check out kena bayar RM20 lebih kan. Jadi sebab kita tak claim lagi free shipping voucher ni lah. Oleh sebab tu kita kena claim dulu. Jadi nak claim macam mana? Nampak ada button claim kat situ? Claim sahaja. Contohnya yang ni memang saya akan claim tiga-tiga. Tekan saja button claim. Satu lagi claim yang bawah ni.
Yang bawah ni ada apa tu, RM15 dan RM40. Ini pun boleh claim sahaja. Okey. Dan kena ingatlah, voucher ni bukannya semua barang lah. Hanya untuk barang yang ada label free shipping RM15. Maksudnya certain-certain seller sajalah kan. Kalau barang tu memang tak ada label free shipping, memang tak boleh lah. Okey, yang ni apa? Ini COD payment lah. Nampak COD pun ada lah. Siapa yang duduk kawasan yang boleh COD, claim lah voucher COD. Anda boleh dapat dia panggil itu apa, free shipping untuk COD tu lah. Okey, boleh claim. Saya, kawasan saya memang tak ada COD, saya tak payah claim lah. Soalnya kawasan yang ada COD ni macam Klang Valley semua ada COD. Okey, selesai. Nampak tak? Saya dah claim voucher. Jadi bila saya patah balik, barulah saya boleh check out keluar voucher kan. Tapi sebelum tu saya boleh tunjuk sebenarnya voucher ni kat sini ya. Bila kita dah claim, kita boleh tekan kat me. Okey, scroll ke bawah. Alright. Bukan kat sini, mana? Dekat sini my voucher. Nampak tak? Dekat my wallet ada Shopee Pay Valiant coin dan juga my vouchers. Boleh tekan dekat situ. Jadi kita boleh nampak lah semua voucher yang kita claim. Okey. Ada juga yang voucher tak perlu kita claim, dia memang dapat. Contohnya yang RM40 minimum spend ni memang akan dapat automatic lah. Cuma yang lain ni ada yang kita kena claim baru kita dapat. Okey. So lepas ni, contoh tadi saya nak check out tak boleh kan? Bukan tak boleh. Bila nak check out, dia kena bayar shipping sekali. Walaupun barang tu free shipping. Jadi saya tekan balik check out card saya punya card ni. Contoh nampak tak pucuk ubi ni? Harga dia setangkai, sebungkus. Harga dia satu tangkai tu dia jual RM4. Saya beli 4, maksudnya RM16 lah. Okay, nampak tak? RM16 kan? Tapi bila saya check out tadi, kena bayar RM20 termasuk shipping. Padahal kalau tengok barang ni, pucuk ubi ni, seller ni bagi free shipping RM15 kan, minimum spend. Tapi kena ada voucher baru boleh dapat free shipping. Voucher tadi saya dah claim, barulah kita boleh tekan dekat sini. Nampak tak? Shopee voucher. Okay, baru dia akan keluar free shipping kat situ. Ada banyak lah, boleh pilih lah yang mana nak pakai lah. Alright, jadi kalau kita pakai, tekan okay. Barulah bila kita tekan check out, okey, dia akan keluar RM15. Alright, nampak tak? Standard delivery dia potong. Jadi free shipping lah. Kita boleh beli barang tanpa membayar cost shipping. Itulah perkongsian untuk dapatkan, macam mana kita nak dapatkan free shipping voucher dalam aplikasi Shopee. Dan jangan lupa lah subscribe channel Dedek Mai untuk mendapatkan lebih banyak tips berkenaan dengan penjimatan online, cara cari duit dalam atas talian online ni dan macam-macam lagi lah. Alright, terima kasih kerana menonton. Sekian saja untuk video saya kali ini. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.